Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan. Uh, terima kasih kerana kembali ke channel saya. Uh, pada pagi ini saya terpanggillah uh, walaupun hati saya rasa berat untuk bercakap tentang uh, kematian seorang pelajar berumur 9 tahun di dalam lubang kumbahan sebuah sekolah awam baru-baru uh, ini. Jadi tujuan saya di sini bukanlah nak meng, uh, menyalahkan sesiapa sama ada pihak pengurusan guru besar dan a uh, cikgu-cikgu ataupun siapa-siapa di dalam kementerian dan sebagainya. Tetapi saya nak ajak merenunglah kepada lima perkara. Sebab saya uh, susahlah nak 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 berkata perkara-perkara uh, yang saya faham kalau ia menjadi satu tanggungjawab ataupun bun blame kepada sesiapa dan ini adalah sesuatu yang cukup uh, menyayat hati dan juga menimbulkan banyak kemarahan dari sudut uh, rakyat kita yang menghantar anak ke sekolah dan mengharapkan keselamatan kepada kesemuanya kita dengar macam-macam saya pun dah dengar ada budak-budak kena patuk ular di dalam kelas macam mana kita tak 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 tahulah macam mana keselamatan aspek itu dijalankan dan juga kita pun uh, pernah dengar ada satu kes di mana budak budak, -budak, -budak ni uh, nak uh, buat uh, satu uh, apa yang dikatakan prank eh kepada kawan dia dia ambil beg sekolah dia letak dekat luar tingkap dekat dekat ledge ataupun dekat tepi uh, tepi bangunan tu yang selalu kita letak m um, aircon unit dan sebagainya dan budak tu pula pergi panjat keluar tingkap dan cuba mengambil dan jatuh terus mati. Maka persoalan dia macam mana yang boleh dia keluar ke tempat itu? Adakah sebab tingkap itu tidak ada grill ataupun grill dia dah patah dan sebagainya? Semua ni takkanlah tak nampak sekalipun saya pun tak tahulah nak cakap macam mana ya, tuan-tuan. Jadi yang uh, pertamanya saya nak membawa kita semua renung lah. sebab kita ni uh, kalau tak menjadi bapa macam saya kepada lima orang anak yang pernah hantar anak ke sekolah awam dan kemudiannya saya tukar kepada sekolah swasta. Um ada di antara kita-kita semuanya akan menjadi bapa dan akan menjadi ibu. Dan juga ada yang sudah pun menjadi bapa dan menjadi ibu Anak aa, baru umur 1, 2, 3 tahun Dan akan masuk alam persekolahan Dalam beberapa tahun lagi Bolehlah kita renung sama-sama ha? Sama dengan guru, sama dengan pengurusan Sama dengan pengurusan dekat kementerian tu Entah apa yang mereka buat kat sana Beribu-ribu orang di situ Dan aa, saya tak suka nak Uh, menegur uh, di politik seperti menteri Sebab kenapa pula kita nak kacau menteri Saya pun tak faham lah Benda ni kita boleh buat sendiri kebanyakannya Kes buli Saya dah tulis tentang kes buli Tapi saya rasa entah uh, Tak diindahkan mungkin Sebab masih lagi terjadi buli uh, Kemudiannya saya pun telah menulis tentang Aspek-aspek keselamatan uh, Keselamatan jalan raya Keselamatan ketinggian dan pelbagai sekali tapi tak pula saya tulis pasal masalah kumbahan sebab saya pun tak sangka boleh kumbahan yang dibiarkan terlopong macam tu saya pun uh, tak tahu nak kata apalah ya. Uh, jadi uh, yang pertamanya adalah <laughs> kalau kita tengok video yang bulletin 3 tunjukkan tu uh, benda itu terpelahang dekat situ tak ada tak ada siapa sedar ke? Um, ada kembangan yang tak bertutup. Mungkin tutup uh, penutup dia tu dah rosak atau ia dibuka untuk disedut dan sebagainya atau untuk dibuat servis dan sebagainya. Jadi kenapa? Tak ada siapa sedar ke? Tak ada siapa guru ke pengawas ke uh, guru besar ke? Asyik duduk dekat office saja ke uh, Tak round dan tengok Jadi itu saya pun heran sangat Macam mana ia boleh dibiar terbuka atau perlahang macam tu Dan soalan yang kedua pula Kalau saya lah jadi guru dan sebagainya Pertama kali saya akan keluarkan duit saya RM100 beli plywood tutup jadi itu nak tunggu duit bajet sekolah dan sebagainya itu kita klaim lain lah Kalau dapat klaim dapat, tak dapat klaim pun saya pun tak kisah sangat lah Sebab itu kenapa tidak ada sesiapa yang menutup um, lubang tersebut Kalaupun uh, penutup dia tu dah rosak ataupun entah ke mana, terpelanting ke mana Kenapa tak ditutup? Kenapa tak boleh nak beli plywood dan letutuk? Itu saya pun tak fahamlah. lah eh? itu bukan kita nak mencari kesalahan ya. Eh? Tapi saya rasa terkilan eh? sebab saya seorang bapa, saya tak suka buat video nak blame siapa-siapa eh? ada ramai video-video yang dibuat oleh apa yang dikatakan YouTube, YouTuber dan sebagainya. Uh, dan video yang banyak sekali dapat view adalah video yang menyalahkan orang Alasan menyalahkan orang Jadi saya tak suka buat demikian Saya suruh kita merenung, kenapalah kita tak Kalau saya seorang bapa, saya nampak pun Kalau sekolah tak ada duit, saya belikan eh, Tetapi kalau kita guru, kita guru besar dan sebagainya RM100 pun antara nyawa anak-anak uh, kita Uh, dengan RM100 um, saya pun tak tahu lah macam mana kita boleh bandingkan dia lah kemudian tak ada ke satu kawalan contohnya satu uh, reben rentang ke pacak kayu satu rentangkan reben uh, buatkan dari satu kawalan uh, mungkin ada saya pun tak tahu tapi bila saya tengok tu macam tak ada mungkin ada lah tapi itu satu benda yang iyalah tahulah budak-budak Kadang-kadang nak tengok ke Atau tertolak ke dan sebagainya Kita pun tak tahu Tapi tak, tak, tak boleh ada excuse lah Kalau macam satu pagar pun tak dibuat Mungkin pagar ni makan belanja banyak Dan kalau kita buat tali ataupun Reben merah tu mungkin tak berapa efektif atau berkesan Jadi hendaklah kita buat benda yang lebih berkesan Bagi saya yang paling murah sekali itulah saya tutup Tapi kalau tak nak tutup Uh, buatlah pagar uh, sekeliling dia pagar sementara dan laluan tersebut harus diberikan satu halangan tak boleh siapa yang lalu, boleh lalu dekat kawasan tu tak boleh main tak boleh apa kita tak tahu kejadian itu dia saja nak tengok ke dia tengah main-main ke dengan kawan dia, e, kawan melawak tolak kita tak tahu e, ini budak-budak ya, -budak. e, Tak boleh kita nak salahkan mereka Benda tu adalah betul Kesalahan kita orang-orang besar Pernah terpelahang, ada anak-anak kecil uh, Kalau dekat rumah saya pun, kadang saya tegur isteri saya Dia punya pokok kertas dia uh, Yang berduri-duri tu, saya kena cucu datang teguris nanti kan, macam mana uh, uh, Itu pun saya nak kena tegur hmm? Dan juga kawasan rumah saya, tak ada ular yang boleh menyorok kan? uh, Kalau boleh lah eh dan uh, kalau anak-anak ada kat luar tu mesti saya atau sesiapa saya tugaskan untuk mengawasi. Yang keempat renungan kita adalah kita ada ke apa-apa perasaan tentang keselamatan anak-anak murid ini. Bagi saya semua anak-anak ni macam anak-anak kita. Sepatutnya so, kita ada perasaan sedemikian Tapi saya tak tahulah kenapa guru-guru dan juga um, Um, sesiapa lah kalau sesiapa kita uh, apa um, ibu bapa yang datang untuk hari apa uh, bertemu dengan guru dan sebagainya semua tu anak kita jadi saya kalau pergi saya selalu round tengok sekolah tengok keadaan dan apabila berjumpa dengan guru saya akan bagi lah cikgu kenapa tingkat-tingkat uh, ni tak ada geril ke uh, tak takut ke mereka jatuh dan sebagainya kita kena prihatin dan kita kena anggap semua anak-anak itu sebagai anak kita sendiri. Akhir sekali yang kelima adalah tak ada ke satu inventory keselamatan yang sepatutnya dibuat oleh sekolah. Tak, tak payah tunggu kementerian lah. Yang ni kita boleh fikir sendiri. Eh? Kita nak kena round sekolah tengok pagar berlubang ke. Kalau pagar berlubang orang lain boleh masuk, boleh kacau. Anjing liar boleh masuk dan kemudian tempat-tempat berlobang macam tu tempat-tempat tanah merekah ke dan sebab kita kena round kena tengok saya saya tak tahulah pengurusan sekolah dia buat ke tidak tapi saya kalau menjadi guru besar tu salah satu rasanya tanggungjawab saya adalah keselamatan sekolah dan saya kena tengok lah ada tiang yang bengkok ke beam yang dah retak ke Eh, lantai yang mungkin uh, Dah nak roboh ke Tingkap yang tak ada Dia punya frame dan sebagainya Yang boleh dijadikan senjata Apabila budak-budak berlawan Semua ni saya rasa kita kena ada Kena-kena ada Inventory lah ataupun analisa Risiko, apa ni katakan Risk analysis uh, Tak payah complicated sangat lah Cuma kita sebagai uh, Bapak Hmm uh, dan orang biasa yang prihatin kepada nyawa Anak-anak kita semua Saya rasa dah, dah mencukupilah Tak perlu nak kursus apa-apa Jadi uh, Kesedihan saya tu Cukup-cukup besar lah Kepada anak yang uh, Meninggal dunia dan juga Ibu bapa tu terutama Dan ini satu benda yang memang kita boleh avoid Sama juga dengan bully Saya rasa boleh avoid Ataupun boleh Uh, ditiadakan ataupun um, kita boleh kawal kalau kita pakai bukan kata otak eh tuan, -tuan pakai hati pun dah cukup Eh, otak ni dia akan datang pemikiran bila hati pun terasa Kalau hati tak terasa, otak cerdik macam mana ada PhD pun Dia tak akan jadi <tuh> prihatin ataupun sensitif terhadap apa-apa perkara Seperti buli ataupun lubang, terpelahang ataupun nak lintas jalan, nak naik bas pun Kita tak tengok semua tu yang satu lagi isu yang paling besar bagi saya adalah di luar sekolah budak-budak tunggu bas semua tu yang itu pun kita tak juga ambil prihatin. Majlis bandaran tak ambil prihatin nak buat tempat tunggu elok-elok dan selamat. Kementerian pun buat tak kisah sebab apa dia dekat luar sekolah. Anything outside of the school not my damn business. Ha itu itu saya pun kita tunggu masa jelah. Ha budak 10 orang kena langgar dengan lori yang yang tak ada break ke macam baru-baru ni berlaku dekat uh, Bukit uh, Kajang Tol ah. ah. macam inilah kita dekat negara kita ni dan ialah bolehlah kalau kita nak salahkan kerajaan dan sebagainya salahkan kementerian salahkan uh, majlis bandaran uh, dan pihak-pihak lain tetapi yang saya ingin bangkitkan adalah apakah perasaan kita perasaan kita sebagai manusia biasa sebagai ...pengguna sekolah dari sudut anak kita, sebagai kita guru, sebagai kita guru besar dan sebagainya. Kenapalah kita dengan benda yang bagi saya tak payah ribu-ribu ringgit pun. Eh? Sama ada bullying ataupun isu kumbahan ini. Semua tu boleh selesailah. Boleh selesailah. Eh? Kita sedekahlah eh, duit kita kalau kita tak ada bajet dan sekolah tu nak claim dan yang pengurusan kementerian pun nak kena lah tentang all this issue damages dan sebagainya kena kena cepat bertindak. Saya pun dah cakap ulang kali kalau ada siapa anak-anak saya nak hantar ke sekolah awam saya tak bagi. Hmm sebab saya nampak sekolah awam kita ni tidak selamat. Dan ramai mungkin mengkritik saya macam mencemuh sekolah awam tapi tengok sedirilah dan dan kalau terpaksa juga hantar nak kena prihatin tentang buli kita sebagai ibu bapa dan juga kita kena tengok round sekolah eh datang sekolah tu round tengok kalau tak dibenarkan tu lain lain hal lah tetapi sudah tentu dalam waktu kita datang berjumpa dengan guru tu parent teacher meeting tu kita round lah sekolah tengok tandas dia tengok macam mana tengok itu tengok ini supaya kita boleh prihatin tentang keselamatan Macam juga dengan madrasah-madrasah yang tak ada fire extinguisher Tak ada hose rail Yang mati beratus-ratus dah Tentang kebakaran dan sebagainya Jadi saya pun tak faham Kita orang-orang Melayu lah terutama yang saya nampak kalau sekolah-sekolah Cina, swasta dan sebagainya itu saya nampak mereka jaga keselamatan dengan cukup baik sekali. Jadi dengan itu uh, sekali lagi saya rasa kata saya tidak ingin menyalahkan mana-mana pihak itu bukan tugas saya. Tugas saya adalah bagi renungan. Sama ada kita ni pengurusan sekolah, sama ada kita ni guru sekolah, sama ada kita ni ibu bapa yang hantar anak, sama ada kita ni adalah orang awam yang datang tengok sekolah dan sama ada kita ini juga bekerja di kementerian yang ramai sangat cebok buat kerja. Uh, tetapi tak tahulah sama ada prioriti keselamatan anak ini adalah sesuatu prioriti atau KPI yang uh, besar bagi mereka. Saya minta pihak Kementerian Pendidikan melalui menteri dan juga pegawai-pegawai uh, tinggi uh, kementerian tolonglah ambil perhatian inventori keselamatan uh, dan juga uh, tak perlu bajet banyak-banyak sangat pun boleh dilakukan dengan kalau kita ada hati yang uh, sensitif ataupun belas kasihan kepada semua anak-anak seperti anak kita, maka kita boleh membuat pemikiran yang uh, sewajarnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Ketua Malaysia.